Babi koi kat sebelah bodoh. Mana? Mana tu? Mana tu? Siapa tu? Babi lah bos aku yang kena bongok. Kau aku ikut kau bongok. Kau lepas ke? Ah, memang ke? Set gila. Kau orang. Aku yang kena. Baba, tinggi ni. Mission accomplished. Lep tak seko punya je, memang babi lah. Bodoh lah. Eh mah, kau GA bodoh mah, jom lah. Ah tu lep kan punya ke? Bodoh. Tak apa lah, jom. Tak apa, ah ok, kau pergi situ, aku juga lep. Bodoh lah, silap ucuk. Uyo! Mana? 2B eh, 2B. Satu set, satu set. Okay, okay. Dah lah. Tak tahu. Dia tahu lah tu. Sini kau bongok. Ramai bodoh. Mission accomplished. Oh, bayi spam sikit. Babi. Lep eh, lep, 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 lep dengan base tu. Sebelah kanan kau, sebelah kanan kau bodoh. Okay. Ada lagi, ada lagi. Mission accomplished.
Tak. Lubang. Tak ni. Ada. Babi dia main shotgun ku. Cuma nak sukar. Eh, babi mak, kau dapat bom tadi. Yeah, patut kapak kalau kau boleh tiga bom kau lagi. Ambil bunga. Aku mata kau bunga. Pandang bodoh ke kanan, bangang. Boom, bodoh. Tak kena. Bodoh. Spot dia. Babi yang mesh. Last lah. Last game. Last game, babi. Mission accomplished. Ah, Babima. Ah, Babima. Babi kasih kena. Belah kanan tu, 40 kalau kanan. 40 kanan. 40 kanan. Tahu. Dua gila, dua bodoh bos. Babi. Free bangang. Tada. Team victorious. Bye. Bye.